Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang Berusaha Puan Salwani, Pengetua SMK Perempuan Sri Aman, Barisan Pentadbir Sekolah, guru-guru, staf sekolah, para pekerja dan murid-murid yang dikasihi lagi dirindui sekalian. Terlalu cepat masa berlalu. Sudah 31 tahun, 6 bulan dan 1 hari saya dalam perkhidmatan pendidikan. Hari ini, hari terakhir saya di bidang pendidikan yang saya cintai ini. Saya sepatutnya besar wajib pada 15 Jun 2023. Tetapi keadaan kesihatan saya tidak mengizinkan. Inilah dua individu yang sentiasa menyokong saya dari kecil untuk menjadi pendidik. Walaupun saya pernah mendapat tawaran melanjutkan pelajaran dalam bidang perakaunan dengan biasiswa penuh di luar negara, mereka tetap menyokong saya menjadi seorang guru. Ayahanda saya, Adam bin Suradi, berusia 86 tahun, dan bonda saya, Zaleha binti Muhammad Yusof, berusia 80 tahun, juga adalah bekas pendidik. Keuzuran mereka berdua juga mendorong saya memohon bersara awal dengan hasrat untuk menjaga mereka berdua. Tapi perancangan Allah lebih hebat. Keadaan kesihatan saya pula tidak mengizinkan. InsyaAllah, semoga saya segera sembuh dan hasrat saya Allah perkenankan. Saya ada 4 beradik dan saya adalah anak ketiga dan merupakan anak perempuan tunggal. Di sini kami hanya 3. Adik bongsu lelaki saya telah lama menetap di Indonesia dan tidak pernah pulang ke Malaysia. Sudah lebih 20 tahun kami tak berjumpa. Setelah menolak tawaran belajar ke luar negara, saya melanjutkan pelajaran di Universiti Malaya. Bermula dengan kursus Asasi Sains selama 2 tahun, seterusnya ijazah Sarjana Muda Sains dengan pendidikan. Di sinilah saya bertemu jodoh dengan suami saya, Encik Izzat bin Osman. Maklumlah, dewan kuliah bersebelahan saja. Saya bernikah pada 14 November 1986. Sewaktu itu saya masih menuntut lagi di tahun kedua. Pada tahun keempat pengajian, saya mendapat cahaya mata pertama. Ini dialah sumber inspirasi saya untuk terus gigih menamatkan pengajian dengan cemerlang. Ahmad Syakir bin Izzat sekarang berusia 33 tahun, adalah anak sulung dan lelaki yang tunggal. Beliau seorang peguam mengikut jejak langkah ayahnya. Beliau telah pun berumah tangga dengan Siti Farah pada tahun 2018. Kehadiran cucu saya yang pertama, Syahira Sofia, menyerikan lagi kehidupan kami sekeluarga. Syakira Izzat, anak saya yang kedua, berusia 31 tahun. Beliau seorang hairstylist dan makeup artist. Syakira juga telah berumah tangga pada tahun 2019 dengan Muhammad Farhan dan mempunyai seorang cahaya mata iaitu Zara Alia. Kehadirannya juga telah memeriahkan lagi kebahagiaan keluarga kami. Syifa binti Izzat adalah anak bongsu saya berusia 29 tahun dan adalah seorang accountant. Syifa juga telah berumah tangga pada tahun 2020 dengan Ahmad Nabawi. InsyaAllah, pada bulan Februari depan, keluarga saya akan menerima kehadiran seorang lagi ahli baru dalam keluarga kami. Dalam tempoh 31 tahun perkhidmatan, saya telah bertugas di 3 buah sekolah. Sekolah pertama saya berkhidmat ialah sekolah SMK Datuk Lokman di Kampung Pandan, Kuala Lumpur.
dari Disember 1989 hingga Ogos 1997. Sekolah kedua pula ialah SMK Sri Permata yang sebelum ni dikenali sebagai SMK Seaport. Saya berkhidmat dari Ogos 1997 sehingga Jun 2018. Selama 22 tahun saya berkhidmat di sekolah ni. Banyak kenangan manis yang pahit semua dah dilupakan. Antara kenangan yang sempat saya kongsikan di sini ialah seperti lawatan sambil belajar ke Melaka, kamp bina semangat juga di Melaka. Ini pula adalah sebahagian daripada sambutan Hari Guru di mana saya mengambil bahagian menari bersama penutur juga dan PIBG. Saya menjadi seorang pilot. Saya menjadi kembar Super Mario. Yang ini pula ialah semasa hari kecemerlangan co-curriculum. Ini ialah sebahagian daripada sambutan tahun baru Cina. Hari yang antara hari yang sedih, hari terakhir saya di SMK Sri Permata di mana saya menjalankan tugas terakhir iaitu penyerahan tugas. Ini adalah hari terakhir di SMK Sri Permata. Merupakan hari yang paling sedih dalam perkhidmatan saya sebagai guru. Dan ini pula hari di mana saya menerima pelantikan sebagai PKM ke SMK Perempuan Sri Aman di PPD. Walaupun nampak senyum, tapi dalam hati terasa sedih, pilu dan sendu. Seterusnya ni hari pertama saya di pejabat PKM di SMK Perempuan Sri Aman. Sekolah ketiga ialah SMK Perempuan Sri Aman. Saya berkhidmat daripada bulan Jun 2018 sehinggalah ke hari ini. Ini adalah sebahagian kenangan saya di SMK Perempuan Sri Aman. Tapi pengalaman yang paling lucu ialah semasa saya mula berkhidmat, di mana hampir setiap hari 2 bulan pertama di Sri Aman ada saja pipe yang pecah. Dan hampir setiap malam pengawal keselamatan akan telefon saya memaklumkan pelbagai hal berlaku di sekolah dan minta saya datang ke sekolah. Walaupun baru saja setahun menjadi PKM di Sri Aman, saya menerima pelantikan pula sebagai penolong kanan pentadbiran di SMK Perempuan Sri Aman juga. Inilah tugas terakhir saya sebagai pendidik. Sebelum saya mengakhiri majlis ini, saya mengambil kesempatan mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ahli Jawatankuasa yang menganjurkan majlis persaraan saya. Terima kasih banyak-banyak. Saya akhiri majlis ini dengan memohon ribuan maaf di atas segala salah silap saya sepanjang kita berkenalan dan bertugas bersama-sama di Sri Aman. Segala kenangan manis, suka dan duka tak mungkin saya lupakan. Saya doakan kita semua sentiasa dalam perlindungan Allah SWT, diberi kesihatan yang baik dan umur yang diberkati. Semoga semua rakan terus tabah dan gigih mendidik anak-anak bangsa kita menjadi insan yang berguna dan nama SMK Perempuan Sri Aman terus gah, cemerlang dan gemilang di pesada pendidikan negara. InsyaAllah, semoga kita bertemu lagi. Sekian, terima kasih. Mama telefon satu benda, tak ucap terima kasih kerana organize majlis ni. Thank you for the happy
Thank you for the happiest year of my life. Thank you for the happiest year of my life.